Salam pengakap. Nama saya Indiren, kumpulan 52 dari SJKT Lobak. Inilah koleksi saya mengumpul mata vaksin. Saya mengumpul mata wang Amerika Syarikat, Singapura dan lain-lain. Saya mendapat duit ini dari ahli keluarga yang pergi melancong ke luar negara. Saya amat gembira dengan hobi ini. Saya dapat mengenali identiti dan keunikan sesebuah negara melalui mata wang asing yang dikumpul. Sekian, terima kasih.